kalau kira 2014 tu besar dah. Tapi 2014 sini tak ada air, tak pernah naik air sini. Saya 47 tahun ni tak pernah naik lagi air. Tak pernah berlaku dia macam ni. Rumah bagi rumah semua tak boleh ambil. Hak yang besar-besar tu memang tak boleh ambil lah dalam apa 100,000 lebih tu. Gitulah. Bulan lagi tak stabil, tak boleh buat apa. Mungkin kedak tempat cak pun tak boleh kita berniaga. Cak kereta. Cak kereta sekarang dah roboh. Kata kena repair dululah tanah-tanah mandak ke apa ni. Macam tu.